Assalamualaikum, saya Pat. Saya daripada Boy Dark Kampung Vape Reviewers. Alright, hari ni saya nak review flavor The Lime Lime Cheesecake Crust by The Two Brothers. Alright, The Lime hanya mengeluarkan satu saja, iaitu Lime Cheesecake Crust. Okay, PGVG dia 60-40. Nicotine level available hanyalah 6 dan 12 sahaja. Okay, dia datang dengan botol cabai gorilla yang half 30 ml. Okay, stiker dia, design dia hampir penuh. Hampir penuh. Okay, ni gambar dia. Cheesecake. Ni yang ni lime. Okay, kat sini dia dah ada gambar dia semua. Umur 18 tahun saja boleh hisap. Untuk wanita mengandung tidak boleh hisap. Okay, dia ni dia tak ada colouring lah. Sebab sekarang ni semua flavor vape production tiada colouring. Alright. Okay, jangan masih saya nak teruskan review. Okay, bau dia kuat kepada lime. Lime ni kalau bahasa Melayu dia limau nipis. Cheesecake ni adalah cake cheese. Okay, crust ni adalah kerak. Kerak tu yang saya tak tahu nak rasa macam mana. Okay, saya dapat 6 dan 12 sahaja. Sebab apa dia bagi 6 dan 12? Supaya dia nak bagi saya try 6 dia macam mana, 12 dia macam mana, dan saya akan sampaikan kepada anda semua. Okay, dalam tank saya layan 12 mg. Dekat dripper saya nak layan 6 mg. Sebab ohm dia berbeza-beza. Sebab ada setengah creamy. Ohm yang rendah sesuai. Ohm yang terlalu tinggi dia tak ngam. Okay, dekat tank melim ini saya dapat ohm 1.15. Dekat dripper saya dapat ohm 0.46. Okay, saya nak try creamy The Lime Lime Cheesecake Crust 12 mg. Dekat melim saya try. Tangkap tekak. Okay, 12 mg dia. Throw hit dia nice. Ngam-ngam, cantik 12 mg dia. Okay, dia punya flavoring inhale exhale eh. Inhale exhale dalam tank eh. Dalam tank inhale exhale dia, inhale rasa lime, exhale dia cheesecake dengan crust. Dia punya cheesecake crust ni kerak kan. Lemak dia keluar, lemak manis dia keluar. Okay, dia punya kemanisan dia tidak terlampau manis dan tidak kurang manis, iaitu medium. Saya bagi 6/10, ngam-ngam. Okay, dia punya aftertaste tu fresh. Sebab lime tu, kombinasi lime dengan cheesecake memang ngam. Okay, dalam tank. Okay, seterusnya saya nak try kat dripper. Saya nak layan 6 mg, silap 6 mg. Okay, lagi satu. Dia tak ada tulis 6, 12 kan, dia pakai warna. Dia pakai mana, iaitu hijau, kuning, merah. Hijau adalah 6, kuning adalah 9, merah adalah 12. Tetapi yang available adalah 6 dan 12, iaitu hijau dan merah. Okay, saya nak try yang warna hijau. Nicotine level 6 mg. PGVG 60-40. PGVG 60-40 still lagi main flavoring dia. Tapi dia ada cloud sedikit lah. Tapi kalau yang dulu, flavor yang dulu creamy 50-50, PGVG 50-50, more kepada flavoring. Kalau high PG memang panas macam Jet Tiger. Fuh, 12 mg dia melekat. Okay, saya nak try 6 mg dia macam mana dekat triple. Dia punya lime, dia punya cheesecake dengan crust dia tu. Inhale, lime dia zap masuk. Okay, exhale, cheesecake dengan crust dia tu memang lemak. Sebab pakai dripper, dia direct. Dia direct zap. Kalau tank dia macam lembut sikit, baru terasa 2 mg dia baru keluar. Okay, sebab ada setengah customer dia layan dripper dekat, dia layan creamy dekat dripper. Okay, jadi okay, 6 mg dia tidak terlampau keras dan tidak terlampau lembut. Ngam-ngam, memang gentle ngam-ngam. Okay, 12 mg lah lain kat dripper macam ni. Nak tengok dia penangan dia macam ni. Dia poi kotak. Kotak poi eh. Poi kotak. Poi eh. Nari 9. Poi ke tak poi? Okay, alright. Kita try.
12 mg dia. Kau tegak saya, saya boleh tarik dia. 12 mg dia memang ngam. Nice. After taste tu, dia tak muak. Dia bagi saya lime dengan cheesecake tu balance. Dia tak mau kepada lime, dia tidak mau kepada cheesecake. Dia balance. Tapi kalau bau, kuat the lime. Inhale exhale dia lime, exhale dia cheesecake dengan dia punya kerak. Oh, keras lah. Keras tu dia punya lemak. Okay. Total untuk flavor the lime, lime cheesecake keras ni, bagi saya, bagi tekak saya eh, bagi tekak saya, dia punya flavoring dia memang nice. Kombinasi lime dengan cheesecake crust dia memang cantik. Cara bancuhan dia memang baiknya. Okay, jangan lupa dapatkan flavor the lime ni. Okay, anda boleh search saja, iaitu dekat FB, iaitu the lime, lime cheesecake crust. Alright, sampai di sini saja. Jangan lupa follow FB kami, iaitu Boy.Kapung Vape Reviewers, dan YouTube kami iaitu Boy.Kapung VR. Sampai di sini saja. Stop smoking, stop vaping. Assalamualaikum.